para alim ulama. Tak lupa kepada penyokong-penyokong Pakatan Harapan. Dan tidak lupa saya kepada rakan-rakan saya daripada Ali UMNO dan juga ahli-ahli dan penyokong-penyokong PAS yang hadir pada malam ini. Seterusnya tuan-tuan dan perempuan, ibu bapa, saudara-saudara dan saudari muslimin dan muslimat yang berhormat sekalian. Pertama sekali, syukur kita kehadirat Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan izinnya pada kita semua pada malam ini dapat bersama dalam satu majlis ceramah yang dianjurkan oleh PH Stew, oleh Karajan Stew. Dan saya mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan ribuan terima kasih atas jemputan, peluang dan kesempatan yang diberikan kepada saya untuk bersama dengan tuan-tuan pada malam ini untuk menyampaikan sepatah ucapan pada majlis ini. Tadi kita telah pun mendengar ucapan daripada pimpinan Pakatan Harapan di peringkat Stew dan sebentar tadi daripada Macang Datuk Syazmi Miah yang telah menyentuh berbagai-bagai soalan dan isu yang berbangkit dalam negara kita, yang kesimpulannya ialah rakyat perlu membuat perubahan, peralihan kuasa politik pada pilihan raya umum akan datang daripada Barisan Nasional kepada Pakatan Harapan. Dan ini saya percaya bahawa sudah tentu menjadi kesepakatan, sepakat rakyat Malaysia, mufakat rakyat Malaysia lah saya percaya. Tak ada rakyat Malaysia yang rasa bersedia nak duduk, nak tunggu lagi 5 tahun di bawah kerajaan UMNO Barisan Nasional. Tak ada. Saya percaya malam ni pun di JB ni, di APAL ni pun tak ada siapa pun, ahli-ahli PAS pun rasa semua sepakat. Kita sepakat untuk buat perubahan, merehatkan UMNO dan Barisan Nasional, dan kemudian kita mengangkat Pakatan Harapan yang bagi saya Pakatan Harapan ialah suara rakyat dan kita menjulang kuasa rakyat pada pilihan raya akan datang ini, insyaAllah. Sebab itu pada saya, apa yang berlaku pada hari ini yang paling akhirnya ialah menggambarkan betapa cemasnya UMNO dan Barisan Nasional bila nak berdepan dengan pilihan raya. Dia bubar parlimen, dia sendiri pun rasa cemas. Dia bubar parlimen, dia sendiri rasa cemas nak hadapi pilihan raya akan datang ini. Sebab bagi dia ini ibu dan bapa kepada segala pilihan raya. Ibu dan bapa kepada segala pilihan raya yang pernah dilalui oleh UMNO dan Barisan Nasional. Sebab itu bagi dia bahawa pilihan raya ni sangat sengit dan tidak mustahil bagi dia bahawa bagi dia akan menghadapi kekalahan pada pilihan raya akan datang. Sebab itu dia sendiri akui awal-awal lagi, pertama dia kata orang Cina, dia kata memang tak ada harapan untuk UMNO mendapat dukungan dan sokongan undi pada pilihan raya akan datang. Tetapi dia hanya menyebut yang dia tidak yakin, dia tidak percaya berlakunya tsunami orang Melayu pada pilihan raya akan datang ni. Saya percaya bahawa dia mengambil pendekatan untuk tidak mengakui tentang tsunami orang-orang Melayu ni kerana kalau dia mengaku awal-awal, habislah dia. Jadi dia terpaksa ambil satu pendirian. Satu, dia akui orang Cina tidak memihak kepada Barisan Nasional. Jadi dia mengatakan bahawa dia tidak percaya yang berlaku tsunami kepada orang Melayu dengan harapan nak meletakkan pengharapan yang tinggi kepada orang Melayu untuk apa? Untuk memberikan sokongan kepada Barisan Nasional. Jadi ini dia hanya nak bergantung sekarang ini kepada undi-undi orang-orang Melayu. Itu harapannya. Tetapi dia sendiri mengakui daripada riak ayam muka dia, dia sendiri terpaksa menyembunyikan apa yang tersemat di hati dia tu
sebenarnya ialah memang orang Melayu sebenarnya berlaku satu tsunami yang begitu begitu besar. Sebab itu kajian yang dibuat oleh satu badan penyelidik, badan yang buat survey di bawah di negeri Selangor itu ide. Mereka ini terdiri daripada kumpulan profesional. Dulu mereka ini berada di dalam Universiti Melaya di bawah satu badan pengkajian UMCDEL yang diketuai oleh Profesor Ridwan. Dan hari ini dia berada dalam UNISEL, Universiti Selangor, dan dia berada di peringkat negeri Selangor. Mereka juga membuat kajian yang sama, survey yang sama, kaedah yang sama seperti mana di peringkat Universiti Melaya dulu. Dan mereka dapati bahawa berlaku lonjakan kebangkitan orang-orang Melayu untuk menolak UMNO dan Barisan Nasional pada pilihan raya akan datang ni, insyaAllah. Yang peliknya tuan-tuan, kajian ini, kajian ataupun survey dapatan daripada kajian ini menunjukkan 85%, dia buat respondennya ialah orang-orang yang dia panggil untuk dia buat kajian ini, 4,800 orang lebih kurang begitu seingat saya. Ini dibuat dalam bulan Mac, 4,800 orang. Dan daripada 4,800 orang itu, dia dapati, dia ambil secara rawa, secara rembang. Kemudian dia akan tanya satu-satu soalan, dia akan dapat kesan daripada soalan yang dia tanya, dia ni dulu undi apa? Dia ni dulu undi apa pada 2013? Mereka dapati bahawa daripada pertanyaan-pertanyaan yang mereka buat, menunjukkan 85% ahli dan penyokong PAS yang mengundi PAS pada pilihan raya 2013 yang lalu setuju Tun Mahathir jadi Perdana Menteri kali ini. Satu dapatan yang sangat besar. Ahli PAS, penyokong PAS yang mengundi PAS pada pilihan raya yang lalu 85% setuju untuk Tun Mahathir jadi Perdana Menteri. Ini satu yang sangat mengejutkan. Sebab kalau selalu orang kata bahawa ahli PAS ni agak keras, agak keras, agak sukar untuk nak menerima keputusan Pakatan Harapan untuk meletakkan Tun Mahathir menjadi Perdana Menteri. Tetapi tidak berlaku kepada ahli-ahli PAS di pangkat bawah. Yang mungkin yang hanya menolak Tun Mahathir menjadi Perdana Menteri ialah kepimpinan PAS. Tetapi pada ahli dan penyokong akar umbi PAS ini, sebenarnya mereka bersama dengan Pakatan Harapan. Mereka bukan sekadar bersama dengan Tun Mahathir untuk jadi Perdana Menteri, tetapi mereka bersama dengan Parti Pakatan Harapan yang di dalam dia ada Amanah, ada PBBM, ada PKR dan ada DAP. Alhamdulillah. Ini satu yang sangat mengejutkan. Saya bertemu dengan Prof. Ridwan baru-baru ini kebetulan. PA dia, pegawai khas dia, berkahwin dengan anak kepada pengurusi Parti Amanah Kawasan Kubang Pasu. Dia hadir perkahwinan PA dia, saya pun hadir kerana pengurusi Amanah itu kawan baik saya. Saya tanya dia macam mana dapatan kajian dia, apakah betul menunjukkan 85%? Ya, dia kata. Saya tanya macam mana dia dapati yang orang PAS, ahli-ahli PAS ni boleh setuju dengan Tun Mahathir untuk jadi Perdana Menteri. Dia kata daripada soalan-soalan, ada 6, 7, 8 soalan yang mereka bertanya bertahap-tahap, dan akhirnya di soalan yang terakhir itu mereka boleh simpulkan bahawa 2013, pilihan raya ke-13, mereka ini adalah pengundi-pengundi PAS. Jadi jumlah yang mereka rumuskan ialah 85% ahli penyokong yang mengundi PAS pada pilihan raya 13 yang lalu menyokong Tun Mahathir untuk jadi Perdana Menteri. Sebab itu bagi saya, kalau mereka menyokong Tun Mahathir untuk jadi Perdana Menteri, itu boleh diterjemahkan kepada mereka menyokong Pakatan Harapan untuk mengambil alih kerajaan daripada Barisan Nasional pada pilihan raya umum akan datang. Ini bermakna bahawa 85% daripada kajian itu tidak menyokong PAS pada pilihan raya umum yang akan datang. Ini kajian. Kita boleh terima, boleh tolak, tetapi hakikatnya dia ada petunjuk. Mungkin dia boleh akan berkurangan kepada 70 ataupun 60%. Tetapi itu satu
pencapaian yang sangat tinggi yang menunjukkan ketidakpuasan hati ahli-ahli PAS, penyokong-penyokong PAS di bawah ini terhadap kepimpinan PAS dan terhadap parti PAS itu sendiri. Saya percaya hari ini ahli-ahli PAS yang ada di seberang jalan ataupun sebagainya, yang ada di tepi jalan dan seberang jalan, ini biasa. Saya percaya bahawa mereka tak bersedia untuk duduk di dalam kemah ni, takut orang ambil gambar dan sebagainya. Ini biasa. Masuk ahli-ahli UMNO dan sebagainya yang hadir pada malam ini. Tanyalah hati kecil kita. Apa yang kita nak pada pilihan raya akan datang? Kita nak perubahan? Ataupun kita nak kekalkan UMNO dan Barisan Nasional menjadi kerajaan lagi? Itu satu. Macam saya katakan tadi, apakah kita bersedia untuk nak tunggu 5 tahun akan datang? Setelah semua mengakui kita berhadapan dengan keperitan yang menyesakkan hidup kita. Tak ada siapa yang kata tak susah. Orang yang susah di kampung duduk di luar bandar, dia susah macam orang duduk di luar bandar. Orang yang duduk kawasan perumahan, dia susah macam mana dia duduk di dalam kawasan perumahan dalam bandar. Orang yang duduk di tengah bandar raya besar, di kota Kuala Lumpur dan sebagainya, dia susah berada di tengah-tengah bandar raya Kuala Lumpur sekarang ni. Ini realiti kehidupan yang sedang berlaku. Kenapa? Karena kegagalan kerajaan dalam menguruskan ekonomi pengagihan kekayaan negara kita ini untuk dinikmati oleh masyarakat dan rakyat, untuk meringankan beban sara hidup rakyat. Orang kampung yang susah, yang duduk di luar bandar, dia susah kenapa? Pendapatan dia kecil. Pendapatan dia tak menentu. Pendapatan dia tak tetap. Dia kerja kampung, dia kerja toreh getah. Macam disebut tadi, RM1.80, RM1.90, RM2 sekilo. Bahagi dua, tinggal berapa? Harga ikan, harga sayur, harga barangan, keperluan hidup dia meningkat. Cuma dia ringan kerana apa? Rumah dia tak bayar. Itu saja. Tetapi pendapatan dia kecil. Pendapatan dia tak menentu, tak tetap, turun naik dan sebagainya. Bagi orang yang makan gaji, yang duduk dalam kawasan perumahan, yang duduk di bandar besar, anak-anak kita, pendapatan dia tetap, tetapi rumahnya sewa. Rumahnya berhutang kalau dia beli. Ini kesusahan kepada orang yang duduk dalam bandar. Tuan-tuan, Jabatan Akaunten Negara. Jabatan Akaunten Negara di bawah Kerajaan Malaysia. Dia memberikan pemakluman. 50% lebih pegawai-pegawai dan kaki tangan kerajaan setiap bulan bawa pulang pendapatan gaji mereka ni, bersih atas penyata gaji mereka, bawah daripada 40%. Kenapa? Kerana dia dah potong ni. Dia bawa balik ke rumah tu bawah daripada 40%. Kalaulah orang yang keluar universiti, baru keluar universiti, orang yang baru keluar universiti gaji dalam 3,000. Kalau bawah daripada 40%, 1,200. Kadang-kadang orang kerja universiti mungkin tak sampai 3,000, 2,500 dia tinggal dalam 900 begitu. Bayangkan dia bawa balik 700-800, hidup di tengah Kuala Lumpur. Ini angka bukan saya bagi, Jabatan Akaunten Negara. Jabatan Akaunten Negara ni dia melihat kepada pendapatan semua rakyat dalam negara kita, khususnya orang yang bergaji tetap di kalangan pegawai dan kaki tangan kerajaan. 700-800 bawa balik bersih. Itu belum lagi makan dia, minum dia, minyak kereta dia, rumah sewa dia. Kalau dia ada kahwin, dia ada anak, nak hantar anak pergi nursery, tempat pengasuh. Tuan-tuan bayangkan, ini kesesakan yang dihadapi oleh masyarakat dan rakyat di tengah bandar besar. Sebab itu, ramai orang tak miliki rumah. Pasal apa? Pasal dia tak boleh buat pinjaman rumah kerana gaji dia, pendapatan dia di bawah 40%. Pendapatan bersih dia menyebabkan bila dia nak buat pinjaman, nak beli rumah, dia tak layak. Bank tolak permohonan dia. Sebab itu ramai, banyak rumah-rumah yang tak boleh dijual.
yang tak boleh dijual. Kenapa? Kerana pembeli tak layak untuk buat pinjaman. Pasal? Pasalnya ialah pendapatan dia di bawah 40%. Bawah daripada 40% bila pergi ke bank, macam mana kami nak bagi kepada cik untuk buat pinjaman beli rumah? Macam mana cik nak bayar selepas ini? Cik nak hidup lagi? Nak makan lagi? Nak bayar rumah lagi? Tak layak. Ini ia berlaku kepada masyarakat Malaysia yang harus dilihat oleh rakyat pada hari ini. Bagaimana kita berhadapan dengan kesesakan kehidupan yang dihadapi dalam pemerintahan UMNO Barisan Nasional. Bank Negara keluarkan satu statistik, 76% rakyat Malaysia tak ada simpanan kecemasan. Kecemasan? Simpanan wang. Kalau berlaku apa-apa kecemasan, kita putus pendapatan, kita tak bekerja, duit kita boleh kekal untuk membiayai hidup kita 3 bulan hingga 6 bulan. Itu standard yang diletakkan oleh Bank Dunia. Bank Dunia meletakkan bahawa manusia, manusia ni dia perlu ada simpanan untuk hidup kecemasan ya, simpanan kecemasan ya untuk 3 bulan dan 6 bulan, hidup 6 bulan. Kalau dia kena buang kerja, tiba-tiba sementara nak dapat kerja baru, nak cari pendapatan baru, dia ada simpanan yang dia boleh hidup selama 3 bulan ataupun hidup selama 6 bulan. Di Malaysia, tuan-tuan, di Malaysia 76% rakyat Malaysia tak ada simpanan kecemasan. Nak hidup 3 bulan pun tak boleh, nak hidup 6 bulan, jangan kata 6 bulan, 3 bulan pun tak mampu. Rakyat Malaysia. Sebab itu, kalau mengikut kajian yang mengatakan bahawa kalau ada simpanan pun tak sampai 1,000 ataupun tak lebih daripada 1,000, yang 76% ni 1,000 ya, 1,000 ringgit, 1,000 ringgit untuk apa? Ada simpanan 1,000 ringgit? Sebab itu kalau tuan-tuan tak percaya, tuan-tuan pergilah ke mesin ATM, tuan-tuan beratur di belakang, mana jenguk intai daripada belakang. Tapi jangan intai nama PIN lah, nanya. Intai daripada belakang, tuan-tuan akan lihat bahawa menunjukkan bahawa ramai orang sebenarnya duit tak sampai 1,000. Saya mengintai nak tengok macam mana kesusahan yang dihadapi oleh masyarakat dan rakyat. Dia kadang-kadang dia tengok baki sebelum dia nak ambil, dia tengok baki dulu kan. Tengok baki, Allah kesian, RM600 baki, RM600. Dia dulu mikir nak ambil berapa. Ini 76% rakyat Malaysia. 6% saja rakyat Malaysia yang ada simpanan kecemasan untuk hidup 6 bulan. 6% saja dia ada simpanan kecemasan untuk hidup 6 bulan. Kalau dia kena buang kerja, dia kena, dia putus pendapatan tetap dia dan sebagainya, sementara dia nak cari sumber pendapatan baru, simpanan dia boleh membiayai hidup dia dan keluarga dia selama 6 bulan. Ini berapa peratus? Hanya 6% saja rakyat Malaysia. 6%. Yalah, 6% orang macam mana? Apa? Orang kaya-kaya ni? Siapa? Syed Mukhtar. Lagi siapa? Tan Sri Azman Hashim. Robert Koch. Mereka ni bukan kan 6 bulan. 6 kali mati, 6 kali hidup, tak habis lagi harta mereka. Ya, kita 6 bulan. 6 kali mati, 6 kali hidup, harta mereka makan tak habis. Rosmah Mansur. Tak habis, 6 kali hidup, 6 kali mati, 6 kali hidup, tak habis. 18% rakyat Malaysia hanya ada simpanan kecemasan untuk hidup 3 bulan. 18% ya. Tapi 76% tak ada simpanan untuk mereka nak hidup sama ada 3 bulan ataupun 6 bulan. Ini beban yang terpaksa ditanggung oleh masyarakat dan rakyat kita hari ini. Kenapa dia nak bayar itu, bayar ni? Ini akibat daripada meningkatnya kos sara hidup yang terpaksa ditanggung oleh rakyat dalam negara kita.
Saya percaya ini semua kita akui. Baik apapun latar belakang politik kita, dalam Pakatan Harapan kan, dalam Barisan Nasional kan, dalam PAH kan, semua kita akui bahawa kita berhadapan dengan beban sara hidup yang sangat tinggi akibat daripada kegagalan kerajaan. Dia umum manifesto. Kerajaan mengumumkan manifesto. BRIM naik daripada 1,500 kepada 2,000. Tuan-tuan, bayangkan. Dia beri ambil, dia beri ambil. Ha? Ini pesanan Tok Guru, ni Aziz dulu ah. Ha? Dia beri ambil, ha? Beri duit ambil. Beri gula, kacang. Beli kain, pakar. Undi, jangan undi Barisan Nasional. Kali ni undi Pakatan Harapan. Baik tuan-tuan. BRIM adalah bagi saya, saya tak bantah. Malah Pakatan Harapan akan kekalkan BRIM selepas pilihan raya ni. Kita akan kekalkan BRIM, kita akan beri BRIM. Tetapi tuan-tuan, hakikatnya BRIM adalah lambang kegagalan kepada Kerajaan Barisan Nasional. Lambang pengurusan ekonomi Kerajaan Barisan Nasional. Tuan-tuan bayangkan, yang dapat 2,000, pendapatan dia 3,000 ke bawah. Pendapatan isi rumah keluarga 3,000 ke bawah, dapat BRIM 2,000. Dulu 1,000, 1,500 tu. 1,500. Ini 2,000. 2,000 bahagi 365 hari. Berapa hari sehari? Ha. Kalau 1,005, 3.80 sen sehari. Kalau 2,000, RM1.90 lah. Ha. Dalam 4 ringgit, 5 ringgit. Ha? 5-6 ringgit sehari. Sehari 5-6 ringgit. Itu orang yang berpendapatan 3,000 ke bawah. Pendapatan 3,000 ke bawah. Kemudian orang yang berpendapatan 3,000 hingga 4,000. Orang yang berpendapatan 3,000 hingga 4,000 dapat 1,500. Dulu 900. Dulu 900. Sekarang 1,500. Dia perkenalkan pula satu kategori baru. Kategori baru apa dah? Kategori orang yang berpendapatan isi rumah 4,000 hingga 5,000. Dapat 700. Tuan-tuan, cuba tuan-tuan fikir. Yang pendapatan 3,000 terpaksa bergantung kepada BRIM. Yang pendapatan 5,000 pun diistilah, ditakrifkan sebagai orang miskin. Yang pendapatan 5,000 ni, yang pendapatan 5,000, dia ditakrifkan sebagai orang miskin dalam negara kita. Tuan-tuan bayangkan. Orang pendapatan 5,000 ni selalu orang berpendapatan tetap lah. Isi rumah yang berpendapatan tetap nak dapat 5,000 sebulan. Bayangkan bagaimana penoreh getah, hidup penoreh getah. Yang 5,000 tu pun miskin. Yang yang menoreh getah dia berapa? Berapa? Berapa pendapatan dia? Dia masuk dalam kategori 3,000 ke bawah. 3,000 ke bawah. Mana ada orang menoreh getah dapat 3,000 sebulan? 400 boleh. Jurang itu terlalu jauh. Dan ini satu lambang kegagalan kerajaan dalam menguruskan ekonomi, kehidupan masyarakat dan rakyat dalam negara kita. Fail, mereka gagal, mereka tak berjaya. Tapi malangnya sebelum ini, orang-orang Melayu, khususnya masyarakat Melayu dalam negara kita ini, dia seronok bila diberi cash ini. Oh, dia berasa seronok kalau pegang duit. Sebelum ni dapat 400 kan. Oh, dia tunjuk kat orang tu. Wartawan pun ambil gambar, masuk TV. Oh, dia kipah. Dia seronok. Dia berasa bangga. Dia berasa syok. Dia kata berasa lega dapat 400. Lega dapat 1,500. Setahun 1,500 setahun. 3.80 sen. Sebelum ni 3.80 sen. 3.80 sen ni nak beli apa? Cuba beritahu. Nak beli kuih akok pun tak lepas.
Kau ekor apa aku ekor? Ha? Ha? Ekor tiga seria. Ha, ekor tiga seria. Boleh jadi berapa? Berapa? Jadi dapatlah. Sembilan. Ha. Dua seria. Akok dua seria. Jadi, RM3.80. Berapa biji boleh akok? Tujuh butir akok. Nak sarapan pagi tujuh butir. Sarapan pagi tujuh butir akok lah. Bukan nasi naga. Tujuh butir akok. Sekarang naiklah sikit pasal. Dah naik. RM2,000. Tapi inilah dia. Bagaimana pengurusan kerajaan yang memperlihatkan wang negara kita sebenarnya ialah membina ataupun memberikan keselesaan dan kelegaan kepada mereka yang berkuasa dalam negara kita ini. Ini yang menyebabkan berlaku rompakan kecurian wang negara kita yang begitu besar. Ini akibat beban yang terpaksa ditanggung oleh masyarakat dan rakyat dalam negara kita. Akibatnya apa dia? GST. Yang kedua apa dia? Subsidi ditarik balik, dimansuhkan sebahagiannya. Ini menyebabkan kita terpaksa menanggung. Sebab itu mari, pilihan raya akan datang ni. Tidak ada lagi pilihan kepada kita, melainkan kita harus buat perubahan. Tuan-tuan, saya nak sebut satu lagi kajian yang dibuat oleh HSBC Bank, Hong Kong and Shanghai Bank. Dia buat seluruh dunia kajian dia. Kajian kuasa perlindungan, kuasa melindungi kehidupan, melindungi kehidupan keluarga. Apa dia penemuannya? Penemuannya lebih daripada 56%, saya cari tak jumpa. Lebih daripada 56% ibu bapa di Malaysia ni menanggung anak-anak yang telah berumur 18 tahun ke atas sampai ibu bapa tu mati. Malaysia ni duduk nombor 3 ataupun nombor 4. Nombor 1 UAE, United Emirates Arab. Yang kedua Mexico, yang ketiga Indonesia, yang keempat Malaysia dengan Indonesia tu dekat-dekat. Malaysia dengan Indonesia lebih daripada 56%. Saya tak dapat nak cari simpanan yang saya simpan dalam telefon saya ni, angka-angka tersebut. Mak bapak tanggung anak-anak yang berumur 18 tahun ke atas ni sampai ibu bapa tu mati. Saya tak kisah kalau United Emirates Arab tanggung anak-anak mereka. Sebab mereka orang kaya. Arab. Arab orang kaya. Dia boleh tanggung. Dia harta banyak. Dia kaya. Dia tanggung anak-anak dia. Tapi kita yang di Malaysia ni, ibu bapa bukan kaya. Kaya. Ibu bapa di Malaysia ni kaya. Tetapi dalam keadaan kayap-kayap itu pun, demi kelangsungan hidup anak-anak dan cucu dia, dia tak nak lihat anak-anak dia ni susah lebih daripada orang lain. Akhirnya dia tanggung. Dia biayai. Dia sanggup bergolok bergadai untuk anak-anak dia. Dalam keadaan dia susah. Tentu bayangkan. Dia tanggung pendidikan. Tak apalah dia tanggung pendidikan sampai keluar universiti. Keluar universiti ikut kajian HSBC itu, dia tanggung apa dah? Untuk beli rumah, dia tanggung untuk kahwin, dia tanggung untuk bayar bil rumah, bil elektrik, bil telefon, bil itu, bil ini. Mak bapa biayai anak-anak untuk apa? Untuk perubatan sakit, demam dan sebagainya. Perubatan mak bapa tanggung, walaupun mak bapa anak-anak mereka itu dah bekerja, dah berkahwin. Contoh anak bekerja keluar universiti nak kahwin, balik bagi tahu siapa yang habis duit? Ibu bapa. Dia bagi tahu, mak cik nak kahwin, tak tahan. Mak cari, tanya kamu ada banyak mana? Tak ada apa mak. Saya ada itu je. Ada anu aja. Mak bapa sayangkan anak, nakkan kebahagiaan dalam kehidupan dia.
Sanggup bergolak bergadai, buat kenduri besar dan sebagainya, nak pergi nak kahwin. Bukan kita nak mengungkit anak-anak kita, tapi nak menggambarkan keluar universiti, kerja gaji 3-4 ribu pun menghadapi kesempitan hidup. Sebabnya saya katakan bahawa kesempitan hidup orang yang berpendapatan tetap dengan orang yang ada di kampung mak bapak kita berbeza. Mak bapak kita susah, tetapi yang duduk di bandar juga menghadapi kesusahan. Mak bapak kita ni mau tak mau pun adalah juga kebun getah dan sebagainya, 4, 5, 6 pokok dan sebagainya, 10, 20, 30, 40 pokok. Itulah bergantung hidup. Tetapi semuanya susah. Kita berhadapan dengan kesusahan dan kepayahan dalam kehidupan kita hari ini. Apa yang saya perkatakan ini ialah untuk masa depan anak-anak kita. Ini yang Pakatan Harapan begitu prihatin terhadap masa depan anak-anak kita. Bagaimana mereka nak hidup selepas daripada ini? Jadi, tak ada jalan lain melainkan kita kena baiki kembali negara kita. Kita kena bina kembali negara kita. Kita kena bangunkan kembali negara kita. Kita kena perbaiki kepincangan yang berlaku dalam negara kita. Kita kena uruskan kembali ekonomi negara kita, keuangan negara kita ini supaya limpahan nikmatnya akan dapat dirasai oleh masyarakat dan rakyat. Bukannya limpahan nikmatnya dirasai oleh poket-poket pemimpin-pemimpin yang berkuasa. Sebab itu, tak ada pilihan melainkan pilihannya ialah untuk menolak UMNO dan Barisan Nasional. Tak ada parti lain yang boleh menjadi pilihan rakyat Malaysia untuk mengambil alih kerajaan melainkan Pakatan Harapan. Saya minta maaf kepada ahli-ahli PAH dan juga kepada kawan-kawan saya orang PAH di Besut ni. Ramai orang PAH Besut ni kawan-kawan saya. PAS tidak mempunyai satu komitmen kesungguhan yang tinggi untuk nak ambil alih kerajaan. Tak ada. Tuan-tuan boleh semak. Saya minta ahli-ahli PAS semak kenyataan-kenyataan yang dibuat oleh pemimpin PAS. Semak ucapan-ucapan dalam YouTube. Ada. Yang dibuat oleh pemimpin-pemimpin PAS. Yang menunjukkan flip-flop kenyataan yang tak menggambarkan kesungguhan mereka nak ambil alih kerajaan. Satu masa mereka kata mereka sasar nak menang 40 kerusi walaupun bertanding 80. Dia nak bertanding 80. Mula-mula dia nak bertanding 80 tetapi sasarkan kemenangan 40. Kemudian naik nak bertanding 100. Sasar kemenangan dia tetap tak berubah untuk dapat 40 kerusi. Saya pada waktu itu masih lagi dalam PAH. Saya beri komen secara terbuka. Saya kata macam mana kita nak melakukan perubahan kepada negara kita? Bagaimana kita nak ambil alih kuasa kalau sekadar bertanding tak lebih daripada 100? Sedangkan jumlah kerusi yang ada 222 kerusi. Nak menang paling kurang mesti dapat 112 kerusi untuk memerintah. Mesti dapat 112 kerusi. Dia kata tak, kita hanya nakkan 40 kerusi untuk apa? Untuk jadi kuasa penentu, kingmaker. Untuk jadi kuasa penentu. Sebab dia kata PAS yakin pilihan raya akan datang ini tak ada parti antara PH dengan Barisan Nasional yang dapat jumlah kerusi yang mencukupi untuk membentuk kerajaan. Lalu dia katanya semua parti kena bergantung kepada PAS. Tuan Ibrahim sebelum daripada kenyataan Tok Guru Jihadi dalam satu program di Kuala Terengganu, dia kata kita bukan perlu sampai banyak kerusi, dapat 20 kerusi pun sudah cukup selepas pilihan raya kerana kita akan jadi mahal harganya, semua orang akan mencari kita, katanya. Saya nak balik kepada kenyataan Tok Guru Presiden. Dia kata kita hanya nak jadi kingmaker, semua orang akan mencari kita. Baik. Selepas dia sebut begitu, pengarah pusat penyelidikan PAS, Dr. Zuhdi Marzuki, dahulunya pensyarah Universiti Melaya, dia kata PAS hanya ada dua pilihan. PAS hanya ada dua pilihan. Pertama, kekal sebagai pembangkang selepas pilihan raya ni dengan menang 40 kerusi ni. PAS kekal sebagai pembangkang. Yang keduanya, membentuk kerajaan campuran dengan
Barisan Nasional. Itu saja pilihan. Tak ada nak berunding dengan Pakatan Harapan. Dulu mula-mula nak berunding, dia kata kalau kita dapat 40 kerusi, kita tengok siapa yang boleh bagi kelebihan kepada PAS, sama ada Barisan Nasional ataupun Pakatan Harapan. Saya kata bagaimana kita nak berunding dengan Pakatan Harapan sedangkan kita sudah hukum Pakatan Harapan ni anti-Islam. Akhirnya Dr. Zudi kata hanya ada dua pilihan, kekal pembangkang, bentuk kerajaan campuran dengan Barisan Nasional. Timbul yang ada pimpinan PAS dan juga sebahagian bekas-bekas pimpinan PAS yang masih berada dalam PAS tak puas hati. Tak puas hati kenapa? Kerana mereka kata tak wajar Dr. Zuhdi mendedahkan strategi parti kepada publik. Strategi untuk nak tubuh kerajaan campuran dengan Barisan Nasional itu satu strategi. Kita mesti simpan strategi ini, tak boleh dicerita kepada orang. Ini kata komen-komen dalam WhatsApp group di kalangan pimpinan PAS. Ada mereka yang tak berpuas hati terhadap strategi ini, print screen hantar kepada saya. Kawan-kawan saya print screen hantar kepada saya. Saya baca. Saya kebanyakan baca, saya kata, ya Allah, apa nak jadi dengan PAS? Apa nak jadi dengan PAS? Dek, mereka kata, Dr. Zudi, betul strategi, tetapi strategi ini tak boleh kita dedah kepada orang. Maknanya, mereka bersetuju, betul, kita boleh buat kerajaan campuran dengan UMNO sampai pilihan raya akan datang. Itu strategi kita. Tapi jangan cerita pada orang, kerana cerita pada orang, itu akan backfire kepada PAS. Lalu akhirnya seorang pimpinan kanan PAS, saya tak nak sebut lagi nama. Kalau mereka cabar, saya akan sebut. Pimpinan kanan PAS dulu dalam WhatsApp group tu, dia kata sebenarnya untuk nak menenangkan kawan-kawan yang lain yang marah kepada Dr. Zuhdi, dia kata sebenarnya Dr. Zuhdi memberikan pencerahan kepada kenyataan Tok Guru Presiden PAS yang mengatakan bahawa kita PAS akan jadi kuasa penentu, kingmaker. Maknanya Zuhdi memberikan pencerahan, maksud kuasa penentu oleh Tok Guru tu ialah bentuk kerajaan campuran dengan Barisan Nasional. Ini jelas. Saya komen. Saya kata ini merupakan penipuan awal pimpinan PAS kepada ahli-ahli penyokong dan pengundi-pengundi PAS pada pilihan raya akan datang. Penipuan awal. Saya sebut, saya kata bahawa ini adalah ibarat memperdagangkan undi ahli-ahli PAS dan penyokong-penyokong PAS serta pengundi-pengundi PAS, menjadikan pengundi dan undi yang diberikan kepada PAS itu sebagai barang dagangan politik PAS untuk PAS jual beli, urus niaga dengan UMNO. Seolah macam undi-undi yang diberikan kepada ahli, kepada PAS ni, bila dia dapat kerusi ni, 40 kerusi ni, seolah-olah macam akok, macam kobok leko. Nilai tu macam aku, macam kobok leko. Saya kata ini penipuan awal kepada ahli-ahli dan pengundi-pengundi PAS. Waktu nak pilihan raya, kita diajak lawan UMNO. Kita ajak lawan UMNO. PAS, ahli-ahli PAS diajak lawan UMNO, lawan Pakatan Harapan. Tiba-tiba lepas pilihan raya, berunding bentuk kerajaan campuran. Sebab itu saya daripada awal saya kata, apa salah kalau nak berunding dengan Pakatan Harapan? Ya, berunding sekarang. Masalah itulah. Mereka tak nak. Selepas daripada kritikan itu, keluar pula kenyataan baru Tok Guru. Muktamad kita bertanding 130 kerusi. Kita nak memerintah pula. Kita nak memerintah pula katanya. 130 kursi, kita nak memerintah. Beri peluang kepada PAS. Saya kata apa? Saya buat kenyataan. Saya kata, sebelum ini kenyataan PAS yakin pilihan raya akan datang, tak ada parti yang dapat jumlah bilangan kursi untuk bentuk kerajaan. Kena bergantung kepada PAS yang dapat 40 kursi. Tiba-tiba hari ini PAS bertanding 130 kursi nak memerintah. Soalnya PAS yakin PAS boleh dapat paling kurang 112 kursi.
Eh, sekelip mata saja, tiba-tiba ada pula parti yang boleh memerintah, dapat kerusi yang cukup. Tuan-tuan, ini hanyalah satu untuk nak menenangkan ahli-ahli PAS, penyokong-penyokong PAS. Sebab kenyataan yang kelok-kelek itu menimbulkan kegelisahan kepada ahli-ahli PAS. Tapi dalam kenyataan tersebut, dia kata apa? Dia kata, kalaupun kita tak boleh memerintah, kita tetap mensasarkan untuk mendapat 40 kerusi. Dia sendiri pun tak yakin yang dia boleh memerintah ataupun tidak. Tapi dia kata, 40 kerusi, kita confident. Saya nak cabar. Saya nak minta, bukan nak cabar. Cabar ni macam saya nak berkelahi dengan orang. Mereka itu adalah saudara saya dunia akhirat. Dia kata, saya nak minta pimpinan PAS. Kalau dah kata nak bertanding, nak menang 40 kerusi juga, tolong senaraikan mana parlimen mana yang nak menang. Tolong senarai. Buat publicity dalam surat khabar. Ini 40 kerusi yang kami sasarkan, kerusi ini. Setiu, Besut, Pokok Sena. Mana lagi? Sebut satu persatu 40 kerusi. Untuk apa? Untuk ahli-ahli PAS semuanya tumpu hanya kepada 40 kerusi. Jangan membazir duit. Jangan membazir wang ahli-ahli PAS. Bertanding 130 tapi nak menang 40. Itu pembaziran. Ahli PAS bukan kaya. Ahli PAS susah. Saya minta maka senaraikan. Tapi inilah dia. Sekejap itu, sekejap ini. Habis. Dia kata bertanding 130 nak menang, nak bentuk kerajaan. Lepas itu dia kata sasar 40 kerusi juga untuk menang. Timbul pula, kita nak tawan 5 negeri. Perlis, Kedah, Selangor, Terengganu, kekal Kelantan. 5 negeri. Yang mana satu? Nak 40 kerusi ke? Nak merintah ke? Nak tawan 5 negeri ke? Habis. Dah nak tawar 5 negeri. Dia kata, kita kalau tak menang pun tak apa. Kita bersedia untuk jadi penasihat kepada kerajaan. Saya kata, nak jadi penasihat tak perlu bertanding, tak perlu menang. Kalau nak jadi penasihat, okey. Berhenti, jangan bertanding. Jangan membazirkan wang. Guna wang itu untuk bantu orang miskin. Guna wang itu untuk buat institusi pendidikan. Guna wang untuk bayar guru-guru pasti. Itu lebih baik. Daripada kita membadir, kita kata tak ada ketentuan hala tuju politik kuasa dalam negara kita. Sedangkan rakyat betul-betul nak mengharapkan perubahan dan peralihan kuasa. Ahli PAS pun nakkan perubahan dan peralihan kuasa. Sekarang tak ada ketentuan. Apa sebenarnya? Nak 40 kursi ke? Nak memerintah ke? Nak tawal 5 negeri ke? Nak jadi tuan penasihat ke? Atau apa? Nak tubuh kerajaan campuran ke selepas ini? Tapi hakikatnya tuan-tuan, saya nak minta kepada ahli-ahli PAS. Hakikatnya PAS betul-betul hanya mensasarkan untuk 40 kursi. Itulah daripada awal, daripada hujah-hujah yang disimpulkan sebelum ini, benar-benar mereka mensasarkan 40 kerusi yang mereka akan berunding untuk membentuk kerajaan campuran. Saya nak tanya ahli-ahli PAS. Saya tahu ahli-ahli PAS ni di sini kerah-kerah belakang dulu ah. Semayang tak boleh semayang Masjid UMNO orang eh. Ha? Makan kenuri pun tak boleh. Kalau hak semelih tu UMNO tak ke? Ha. Ni. Saya nak tanya, sanggupkah ahli-ahli PAS menjadi tongkat untuk menegakkan kembali UMNO yang nak runtuh dan mempertahankan Najib terus menjadi Perdana Menteri? Sanggupkah? Tanya hati kecil. Sanggupkah membiarkan pemimpin PAS membawa ahli-ahli PAS ini untuk jadi tongkat UMNO yang dalam
runtuh. Rumah UMNO tu nak runtuh. Kita jadi tongkat untuk menegakkan rumah yang nak runtuh. Rumah yang dimakan anak-anak yang nak runtuh, kita jadi tongkat untuk pertahan. Jangan runtuh dan julang kembali rumah tersebut. Kalau nak juga, saya nak mengingatkan ahli-ahli PAS. Rumah UMNO ni, rumah parti UMNO ni, kerajaan yang berkuasa ni, dah nak runtuh, takkan bertahan. Tongkat macam mana pun, dia akan runtuh. Dia akan runtuh. Tongkatlah macam mana. Rumah ni dah teruk dah. Tuan Dr. Mahathir kata dah busuk sampai ke usus. Dah reput dari makanan ni. Dah tongkat macam mana pun pasti dia akan runtuh. Kalau tuan-tuan menjadi tongkat, rumah yang runtuh itu dengan tongkat-tongkat anak-anak akan makan, dan rumah itu akan terhempap dengan tongkat-tongkat itu sekali. Mari kita selamatkan orang yang duduk di atas rumah tersebut. Kita kena selamatkan orang yang masih duduk di atas rumah tersebut. Bukan kita jadi tongkat untuk pertahankan rumah tersebut. Kita ajak orang yang duduk atas UMNO, yang masih jadi ahli UMNO, mari keluar daripada UMNO. Sertai Pakatan Harapan. Bukan menjadi tongkat kepada UMNO dan Barisan Nasional. Tapi sayang, pimpinan PAS telah terlanjur jauh dalam berhadapan dengan politik negara yang tidak ada kejelasan terhadap masa depan politik kuasa yang dibawa oleh PAS selama ini. Sebab itu timbul isu berbagai-bagai yang menyebabkan orang mentafsir apa yang dikatakan mendapat habuan daripada UMNO itu ialah ada kaitan dengan untuk membentuk kerajaan campuran dengan UMNO. Isu berkaitan dengan PAS didakwa terima duit 1.5 juta atas akaun PAS Jabatan Pilihan Raya Pembangunan Pilihan Raya PAS Pusat. Satu lagi akaun khas tiga orang pimpinan PAS Terengganu, Ustaz Saiful Bahri, Dara Haji Mohyuddin Abdul Rashid, Setiausaha Perhubungan, dan Syukrimun, Bendahari Perhubungan, Ustaz Saiful, Timbalan Pesuruh Jaya. Saya nak jelas kepada tuan-tuan. Saya banyak orang cabar saya. Bukan saya yang dedah. Saya pun tak tahu. Bukan saya yang mendedahkannya. Tapi orang hanya mendengar ucapan saya, dia dengar tak habis. Saya hanya mendahirkan rasa terkejut saya dengan satu laporan di Facebook yang dimiliki atas nama Sharifah Sofia Said Abdul Rashid, yang mendedahkan tentang berlaku pengaliran masuk duit sebanyak 1.5 juta ke dalam akaun Jabatan Pembangunan JPP, Jabatan Pilihan Raya PAS Pusat, dan 1 juta atas akaun tiga penama pimpinan PAS Terengganu. Kata pemilik Facebook tersebut, Sharifah Sofia Said Abdul Rashid, yang masuk itu adalah bendahari UMNO, daripada duit bendahari, daripada bendahari UMNO. Kata dia, saya tak tahu. Saya hanya dalam satu ceramah di Padang Serai Kedah, di Guak Lobak, saya menceritakan kepada orang ramai. Saya kata, apa nak jadi dengan PAS? Saya terkejut dengan membaca pendedahan yang dibuat. Kalau ini benar berlaku, saya kata ini satu yang sangat mengecewakan kita. Sebab saya mengolahkan bahawa apakah ini berlaku kerana berasaskan kepada sejarah yang pernah berlaku kepada kumpulan Islam, gerakan Islam di seluruh dunia. Ada di kalangan mereka, kumpulan-kumpulan Islam itu berjaya dilunturkan kelantangan mereka terhadap pemerintah ini hanya dengan apa? Dengan kebendaan dan keduniaan. Saya menyebut, saya kata salah satunya ialah buku yang dituliskan oleh Ali Murtopo, ketua militer, ketua tentera Indonesia, yang dikenali sebagai orang kanan kepada Soeharto,
satu ketika dahulu. Dia yang menaikkan suara tu. Dia ni perancang. Memang banyak kumpulan-kumpulan Islam, parti-parti Islam, gerakan Islam di Indonesia. Tetapi mereka telah berjaya pecah belahkan kumpulan Islam ini dengan berbagai-bagai cara. Termasuk dengan kebendaan dan keduniaan. Akhirnya lumpuh dan berjayalah golongan orang seperti Maya Suharto untuk diangkat menjadi orang yang berkuasa di Indonesia. Saya membawa perbandingan ini. Apakah ini akan berlaku kepada PAS? Kalau benar, PAS menerima wang, sejumlah wang seperti mana yang saya sebut. Seperti mana disebut oleh Sharifah Sofia Syed Abdul Rashid yang saya ceritakan dalam ceramah. Tiba-tiba mereka kata, ah, ini pelawak. Sila buat laporan kepada SPRM. Saya kata, untuk apa saya nak buat laporan kepada SPRM? Nak buat laporan kepada SPRM kerana ada kes rasuah. Saya tak sebut pun kes ini kes rasuah. Saya kata, apa yang disebut oleh Sharifah Sofia Syed Abdul Rashid hanyalah merupakan kemasukan duit dalam akaun PAS daripada pemimpin UMNO. Saya tak sebut dia rasuah. Kalau dia rasuah, dah tentu saya report kepada SPRM. Saya kata kemasukan duit. Saya tak tahu sama ada dia rasuah, dia derma, dia infak ataupun dia sedekah. Itu. Jadi sepatutnya sekarang ini, pertama, ahli-ahli PAS yang ada yang main malam ni, ahli-ahli PAS di Terengganu ni, pasal akaun-akaun ni, akaun Terengganu, ahli PAS di Terengganu kena buat petition, kena buat satu tuntutan kepada pimpinan PAS Terengganu. Betulkah ada akaun khas atas tiga nama ni? Atas tiga nama ni, Ustaz Saiful, Muhyiddin Rashid dan Syukri Mun. Kalau PAS kata tak ada, tak ada kena-mengena, mereka bertiga perlu membuat penjelasan. Ada tak ada akaun atas nama kamu bertiga? Yang tu Ustaz Saiful kena buat dulu. Saya tak boleh nak report SPRM. Bukan saya mendakwa, saya pun kata itu tak, saya pun tak tahu sama ada rasuah ataupun tidak. Tetapi isunya ialah terima masuk duit daripada UMNO. Jadi Ustaz Saiful kata, sejuta nak beli kereta sebutir pun tak boleh. Sejuta bahagi tiga berapa? 300 ribu lebih ni banyak boleh beli. Banyak buah kereta boleh beli ni. Tak tahulah Ustaz Saiful ingat dia nak pakai kereta yang lebih daripada sejuta seorang. Dia kata, nak beli kereta sebutir pun tak boleh. Kalau bahagi tiga sejuta, 300 ribu riyal lebih. Sorry. 300 ribu riyal dia cuba tuan-tuan fikir nak buat apa dia? Ha? Kalau cakap kuih akok tu boleh beli, biar melempah. Pekir ni. 300 ribu riyal, sorry. Tapi itu bukan isu dia dulu. Saya nak minta ahli-ahli PAS buat surat, minta PAS Terengganu jelaskan apakah wujud akaun khas yang ditubuhkan oleh PAS Terengganu atas nama tiga orang. Sebab mereka ni pimpinan PAS Timbalan Pesuruhjaya, mungkin ditubuhkan waktu Ustaz Saiful jadi Pesuruhjaya, mungkin. Kena jelas. Saya tak tahu. Kalau mereka kata ini bukan akaun bawah PAS, tak ada kena mengena dengan PAS, jadi tiga orang ni kena jawab. Ada tak ada akaun mereka atas nama tiga orang? Dia memang ada satu akaun yang boleh ditubuh tanpa ada persatuan, iaitu akaun amanah. Akaun amanah tiga orang. Dia syaratnya mesti tiga orang. Tiga orang ni kena buat penjelasan. Ustaz Saiful kena buat penjelasan, Syukri Mun kena buat penjelasan, Muhyiddin kena buat penjelasan. Ada tak ada akaun? Kena jawab itu dulu. Kalau ada, mereka kena jelaskan bahawa ada tak ada seperti mana yang disebut oleh Sharifah Sofia Syed Abdul Rashid, 21 Mac ada duit masuk dalam akaun mereka bertiga ni 1 juta. Ada tak ada? Ahli-ahli PAS kena buat surat besok. Gi jumpa pejabat PAS. Ustaz Saiful dulu Pesuruhjaya, sekarang Timbalan Pesuruhjaya. Muhyiddin dulu setiausaha, sekarang setiausaha. Syukri Mun dulu bendahari, sekarang bendahari PAS Terengganu. Saya minta penjelasan.
Alipas kena buat surat. Minta penjelasan. Kita nak tahu saja. Macam tu juga dengan akaun yang PAS Pusat, Jabatan Pembangunan Pilihan Raya PAS Pusat. Saya kata mudah. Saya tak boleh buat report sebab saya tak nak report pasal apa. Saya pun tak tahu duit itu betul tak betul. Tetapi saya kata nama PAS sudah tercalar. Dengan pendedahan yang dibuat oleh Sharifah Sofia Syed Abdul Rashid. Apa yang penting sekarang ni apa dia? Kalau mereka kata itu tipu, tak betul, tak ada, mereka keluarkan bank statement. Bulan Mac. Sekarang dah April, bank statement bulan Mac sudah tentu dapat. Kita sebagai pemilik akaun berhak menyata tunjukkan akaun kita sendiri. Dokumen akaun kita sendiri. Orang lain tak boleh. Saya tak boleh kemukakan akaun Datuk Syazmi. Kalau saya ada akaun Datuk Syazmi dokumen, saya tak boleh dah. Sebab dia boleh saman saya, jadi macam saya jadi macam Rafidi. Salah. Orang lain tak boleh. Hanya pemilik akaun boleh tunjuk. Ni, tak ada apa. 21 hari boleh. Tak ada. 1.5 juta tu tak ada. Satu. Yang kedua, PAS boleh saman Sharifah Sofia. Saman Sharifah Sofia. Saman apa? Saman malu. Saman sivil. Saman fitnah. Bersihkan nama. Saya dulu, polis salah tangkap saya dalam bersih dua. Tangkap saya di KL Central. Tempat itu bukan tempat yang digadetkan untuk menghalang orang masuk ke situ. Tempat itu bebas. Saya ditangkap. Saya ditahan. Saya saman polis. Kenapa? Dia memalukan saya sebagai ahli parlimen. Saya menang. Dapat RM50,000. Habis dah lah. Habis dah. RM50,000. Bui ke lawyer. Ambil saya sikit. Buat kenduri belanja kawan-kawan. Habis. Bukan duit yang penting pada saya. Maruah harga diri saya. Berita harian 10 tahun yang lalu. Dan Tuan Malaysia. Fitnah saya. Dalam kes berkaitan dengan dalam parlimen dan kenyataan Izzah Muhammad Noor dan sebagainya. Berbagai-bagai. Mereka fitnah saya. Saya saman. Kedua-dua itu saya menang. RM300,000 saya menang. Habis. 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 Boleh buat rumah. Buat dapur. Buat dapur. Bukan soal duit saya nak cari. Saya nak cari maruah dan harga diri. PAS pun begitu saya minta. Bersihkan nama daripada tuduhan yang dibuat oleh Sharifah Sofia Syed Abdul Rashid. Bersihkan samannya. Tetapi kena ingat, kalau saman dia, dia pergi ke mahkamah, dia, saya percaya peguam dia akan meminta perintah mahkamah untuk bank keluarkan bank statement. Dokumen-dokumen bank berkaitan dengan PAS Jabatan Pembangunan Pilihan Raya PAS. Apakah PAS bersedia? Jadi sebab itu bagi saya, baik PAS mengaku kalau betul ada. Kalau betul ada mengaku lah, duit masuk apa masalah nak nafi? Ada orang bagi duit, mengaku lah. Jangan jadi macam Datuk Najib. Mula-mula nafi. Nafi sehingga setahun lebih. Bila satu persatu Sarawak report, Wall Street Journal dedah satu-satu pengaliran masuk duit. Itu duit gitu begini sebagainya dalam akaun Datuk Najib. Akhirnya dia mengaku itu derma daripada Datuk Arab. Saya minta pimpinan PAS. Saya takut nanti Sharifah Sofia tu memang dia ada maklumat sungguh. Saya bimbang. Baik mengaku. Yang penting apa dia? Ambil duit ama, salahkah? Tak salah. Tok Guru ni Aziz pesan. Bui pitih, ambil. Bui gula, kacau. Bui kain, pakar. Undi, jangan undi Barisan Nasional. Apa salah? Yang salah apa dia? Yang salah terima duit, akhirnya jadi lembu cucuk hidung kepada UMNO. Kepada UMNO dan Barisan Nasional. Ini saya nak sebut, ini yang sedang dilihat. Ini yang sedang dilihat oleh ramai orang kepada PAS. Jadi PAS kena bersihkan nama dia, bahawa dia bukan lembu cucuk hidung, bukan sekadar nak lawan UMNO dan Barisan Nasional, tapi dia kena berani ambil tindakan saman, buktikan, proofkan yang dia ini bersih daripada tuduhan Sharifah Sofia.
Jadi kepada seluruh masyarakat dan rakyat yang hadir pada malam ini, tak ada pilihan yang lain melainkan Pakatan Harapan, pilihan kita bersama pada pilihan raya akan datang ini, insyaAllah. Tolak UMNO Barisan Nasional, tolak PAS. Walaupun tuan-tuan nak kekal dalam PAS, nak kekal dalam UMNO, tetapi undi tuan-tuan adalah undi untuk Pakatan Harapan, demi untuk masa depan negara dan kehidupan anak cucu kita. Dan inilah sebahagian daripada tuntutan ajaran agama Allah Subhanahu wa taala. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih kepada Yang Berhormat Datuk Mahfud.